Dia, Okey, jadi untuk soalan nombor enam ni, uh, yang ni sebenarnya operasi biasa je. Aa, cuma kita jumlahkan je. Kita jumlahkan je. Aa, real part dengan real part. Uh, maksudnya macam ni lah, native 5 dengan 4 Jumlahkan. Kalau tak tahu, benda kereta je. Okey, betul? Native 1. Kemudian kita jumlahkan untuk imaginary part. Kita dapat 16. Okey, bagus, bagus. Kemudian untuk yang B Sama juga kita ambil real part Real part Menuruti 3 tambah 11 So kita akan dapat 8 Kemudian imaginary part ha, Dia macam tu je Real part dengan real part Imaginary dengan imaginary Kita jumlah aja. So ini di 8 Yes tu Betul betul Bagus bagus Okay Yang ini nombor C Sama juga kita akan ambil Negatif 2 jumlah okay, Kita kalau yang ni maksud dia kena lap ha, ni maksud dia kamu kena expand lah So expand negatif 16 Kemudian positif 2i Ini yang pertama Kemudian expand di bawah 48 betul Kemudian kita expand lagi ha, So yang ini kena hati hatilah lah ni Ini kita nampak asalnya negatif 6 tapi sebenarnya kita boleh tukar kepada positif 6 sebab I kuasa 2 tu I kuasa 2 tu negatif 1 Maka akhir sekali ini adalah positif 6 Jadi negatif 16 Tambah dengan positif 6 Dapatlah negatif 10 Tambah dengan 50 I Okey betul Yang ini pun sama You guys spend 4 kali 4 16 Kemudian 4 kali negatif 9 Pastikan mesti ada I Kadang-kadang saya tengok pelajar ni Dia terlupa I ni Hati-hati, kompleks -hati. number I itu penting. Kemudian kita kira yang ini pun sama, jangan lupa I. Kemudian darab dapat negatif 81. Ini yang asal. Tapi kita kena ingat, real part kita ni ada 16, satu. Satu lagi yang ni. Yang ini walaupun kita nampak negatif 81, tetapi bila kompleks number I kuasa 2, kita boleh tulis tambah 81. Jadi kita akan ambil 16 tambah 81 97 97 okey ini kosong so japan ni 97 betul betul tu ya. dan kalau kita perasan uh, d ni adalah konjugit kalau kita perasan lah. Eh, kalau kita perasan, D itu adalah konjugit. Jadi kalau konjugit, tadi saya dah pesan tadi, kalau konjugit, tak perlulah kita expand macam biasa. Kalau yang ni betul. Tapi kalau yang ni lebih mudah terus. Uh, nombor yang pertama first term squared terus macam tu je Plus dia sentiasa plus sebab dia complex number 9 kuasa 2. Nanti terus kita akan dapat jawapan 97. Okey. Jadi kalau complex number nampak kurungan tu adalah conjugate terus kita guna kaedah ni. Jawapan dia akan dapat 97. Okey faham? Okey tak? Okey, sir. Okey, sir. Okey, sir. Okey. Okey, okay. yang ini tadi kita tengok. Ini saya tengok jawapan je lah eh. Ha, uh, sebab kaedah saya dah tunjuk tadi. So, nanti satu. Okey, betul, betul. Lapan tambah sebelas. Betul, betul. Okey, kemudian uh, C. Uh, nanti sepuluh. Okey, betul. 67, puluh tujuh. Okey, betul, betul. Eh, ini betul. Bagus. Ha, uh, so, menjatuh dia ringan sikit lah kan. Okey, untuk yang ni. So ingat bila complex number kita tak payah tunggu arahan nak simplify ke apa. Kita cuma tengok kalau kita punya soalan kita tengok complex number ada di bawah i ni, tak boleh. So apa yang kita buat, kita mesti multiply by konjugate. Conjugate ni hanya refer pada denominator. Ha ni kalau kamu tulis ni K1. Dah ada markah. Kemudian kamu expand. So expand dapat ini ni betul-betul betul. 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 Ini betul. Okay. Kemudian untuk yang di bawah. Ha, ni saya lebih suka kalau di bawah ni terus. Kita buat je. Satu kuasa dua tambah. Sentiasa tambah. Nombor I ni satu juga. So letak satu kuasa dua. Maka terus kita akan dapat per dua. Okay. Ha, kemudian pastikan jawapan dia mesti. Ha, ni kesilapan ni lah. Bukan satu tambah satu. Satu tambah I. Ha, ni satu tambah I. Betul kan ni? Eh? Ni satu tambah I. I. Satu tambah I. Jangan satu nombor tu. Okey. Kemudian soalan B. Okey, soalan B. Uh, Okey, ni sama juga eh. Soalan B ni. Kita walaupun kita ada dua complex number, tetapi nak darab dengan conjugate tu refer pada denominator. itu uh, yang jadi tujuh tolak dua I tu. Dia bukan refer pada atas. Refer pada bawah ni je. Kemudian kamu expand, pastikan Uh, kamu hati-hati di sini. Kalau ada ni, ni nampak je negatif tapi sebenarnya dia adalah positif 16. Okey. Nanti kalau kita jumlahkan. Jumlahkan. Ya, Betul tak jawapan dia? Kalau kita jumlahkan. Uh, dapat 12. Apa tu? 7B eh. 12 per 5. 12 5. Maksudnya dua belas per lima tak tolak sembilan per lima i. Haa ni kenapa jadi berubah ni? Haa kan? Di manakah silapnya? Kita tengok eh. Tiga darab tujuh dua puluh satu. Betul. Tolak enam i Betul. Tambah dengan lima puluh enam Betul. Yang ini adalah tolak enam belas kuasa 2. Jadi kita jumlahkan dua puluh satu tambah dengan enam belas. Ha, 21 tambah 16, 37. Eh, betul pula. 37. Kemudian kalau yang I pula, 50. Betul? Per 53. 49 tambah 4. Betul, betul, betul. Mas nah, sepatutnya jawapan ni. Jawapan belakang salah eh? Saya rasa soalan ni terbalik. Tertukar B dengan... Oh, betul lah. Salah label soalan. Ha, okey. Ini sebenarnya jawapan untuk C. Ha, jawapan untuk C. Dah warga dah. Ini C ni. C. Salah label. Okey, jawapan dia betul. Ha, so macam tu lah eh. Okey, kita tengok. Okey, soalan B. Uh, kita tak perlu tengok 15 ni, kita tengok denominator. Ha, so multiply by conjugate. Daripada denominator So asalnya 4 tambah 3 I Maka kita akan ubah Tolak 3 I Ya betul betul. Ni kalau kamu tulis ni Okay mat Kemudian expand Expand 15 kali 4 15 kali 4 60 Kemudian 15 Okay betul Ni betul-betul Untuk yang di bawah Ni kamu jangan lupa eh. Ini adalah I kuasa 2 Eh, eh. Kalau nak tulis macam ni I kuasa 2 lah Tapi kalau nak senang sebenarnya Ambil je 4 kuasa 2 Tambah 3 kuasa 2 Macam tu je Jadi 16 tambah 9 16 tambah 9 Dapatlah Berapa? 25 25 So akhirnya jawapan dia adalah 24 Betul ke ni? Oh ni 12 Okay, betul betul. Ah, ha, cuma tadi kesilapan di atas maka ini sepatutnya negatif. Ini sepatutnya negatif eh? Kamu silap sebab kamu tertulis 9i. Salah. Dia sebenarnya 9i kuasa 2. So jawapan hari dia mesti negatif. Ini salah ni, salah. Okey. Ha, so terus ke sini. Okey, di nanti 12. Okey, betul-betul. Okey, yang ini yang di bawah kan? Yang di bawah ni kalau nak nak mudah, kamu terus ambil 2 kuasa 2. Ambil nombor je. Nombor pula ambil yang positif je. Plus 5 kuasa 2. Memang sah jawapan dia 4 tambah 25. Memang sah 29. Dan jawapan dia mesti terpisah. Ha, Okey. Okey, kita kadang-kadang uh, kita diberi dua bentuk fraction daripada complex number. Jadi kita ada dua cara sebenarnya. Okey. Uh, cara yang pertama, setiap ni kamu kena darab konjugit. Itu cara yang pertama. Setiap ni kamu darab konjugit. Satu lagi cara, kamu samakan denominator dia. Macam kita buat ni lah. Satu per dua tambah tiga per lima. Apa yang kita buat, kita akan samakan denominator. Kemudian cross multiply. Ha, kan, betul. Ha, nah, ini cara yang kedua. Samakan denominator Kemudian kita akan cross multiply Jadi kamu pilih lah mana kamu rasa mudah Okay Ni saya tunjukkan kalau saya nak guna kaedah uh, Semua tu saya gunakan multiply by conjugate Okay, saya darabkan dengan conjugate Ingat kan, conjugate tu berdasarkan denominator Denominator Okay, ni yang pertama Kemudian saya sambung lagi plus 1 over 3 plus 4i. Okay. So kita darab dengan conjugate berdasarkan denominator. Ingat yang conjugate ni kita tukar yang di tengah je. Ataupun yang sebelum i maksud dia, yang sebelum i. Okey, kemudian kita boleh teruskan lagi. Ha, tadi soalan tadi kita buat satu je fraction. Kadang-kadang bila soalan exam ni dia akan kembangkan sampai dua kali ni. Okay, so yang di atas kita akan ambil uh, 2 multiply by 2, kita dapat 4. Ni saya setelkan dulu eh. So plus 6i. Okay. Kemudian uh, kita boleh darabkan dengan ni pula. 3 kali 2, 6. So tambah 6i. Ni darab dengan 3 kali 3, 9. Kalau nak tulis, 9I kuasa 2 ni yang salah asal. kemudian all the by all the by ini bawah ni conjugate jadi kalau nak cepat terus 2 kuasa 2 tambah 3 kuasa 2 macam tu je okay. 2 kuasa 2 tambah 3 kuasa 2 selesai kemudian kita teruskan lagi tambah dengan ni pun sama Okay, yang di atas mudah sebab dia dalam satu. Yang di bawah terus. 3 kuasa 2 tambah 4 kuasa 2. Buat macam tu je. Terus kita akan dapat jawapan. Cuma kena hati-hatilah. Uh, yang ini nampak macam complex number. Tetapi ini kita boleh jadikan dia sebagai real number. Jadi kita boleh kat mula 4 dengan negatif 9. Dapatlah negatif 5. Tak, 5. So dapat negatif 5 per 4 tambah 9. 4 tambah 9, 13. Dah, settle. Kemudian kita ambil real part pula. 6 tambah 6, 12. So saya akan ambil 12 per 13. Hai. Settle yang tu. Kemudian saya sambung balik. Okey, tambah dengan Yang ini 9 tambah 16 9 tambah 16, 25 kan? So kita pisang 3 per 25 Tolak 4 per 25 Dah, selesai Okey Okey, setakat ni faham tak? Faham, sir Faham, sir Faham, kan? Okey, bagus Kemudian untuk jawapan hari kalau nak ikutkan kamu kena kumpulkan real part, kemudian kamu samakan denominator leceh lah. Tapi sekarang ni dah zaman moden ni. Sampai di situ, kamu boleh terus guna kalkulator je. Uh, 5 per 13. Per 13. Terus guna kereta je. Tak payah nak ni sangat. Uh, saya tambahkan dengan 3 tambah 3 per. 3 per 25. Ha, uh, dah, macam tu je. Jadi terus tulis jawapan Ha, berapa tadi jawapan dia? Eh, mana tadi dah hilang? Okey, jawapan dia Nerti 86 per 325 Nerti 86 per 325 325, dah selesai Kemudian untuk imaginary part ha, Sama juga, guna je calculator Okey, saya ambil 12 per 13 Kemudian terus jumlahkan dengan tolak 4 per 25. Guna kalkulator je. So dapatlah 248. 248 per 325. I Okay so 1 over 3 minus 2i. Okay. Yang ini saya darabkan dengan conjugate 3 plus 2i. 3 plus 2i dah settle. Kemudian kita teruskan lagi tambah 2 plus i over negative 2 minus i. Sama juga kita akan darabkan dengan conjugate. Hati-hati ya, yang juga ni yang di tengah je yang kita tukar. Yang di tengah, sebelah I ni. Kemudian kita akan expand. Yang di atas mudah. So, 3 plus 2I, settle. Kemudian divide by Okay, disebabkan di bawah ni conjugate, terus Ambil nombor dia, first term squared And then second term squared Walaupun sebenarnya kita nampak macam ada negatif Bila kuasa 2 dia akan jadi positif So, ambil je nombor, 3 kuasa 2 Tambah 2 kuasa 2, dah, itu je Kemudian uh, Yang sebelah lagi tu Okay, tambah dengan Okey, ini kita akan darab negatif 4 Tambah, ni saya buat ni dulu ya eh. Sebab ni dulu 2 darab nanti 2 nanti 4 2 darab i 2i kemudian i darab nanti 2 nanti 2i lagi kemudian kita ambil i darab i plus i square okey ni buat by disebabkan bawah ni pun juga juga memang kita nampak nanti 2 katakan saya nak tulis jugalah nanti 2 kuasa 2 settle kemudian kita akan ambil Nak ambil nanti 1 boleh nak ambil 1 boleh mana-mana boleh yang penting mesti tambah. Complex number mesti tambah. Okey, kemudian kita pemudahkan lagi ni. 3 ni 3 per 9 tambah 4, 13. Okey, kemudian kita ambil 2 per 13 juga. Betul? Kemudian untuk yang di sini tambah tambah. Ni kompleks sangat ni kita ambil Tolak empat, ini sebenarnya. Okey, ni ingat ini nampak je macam ni. Tapi, nilai dia adalah negatif satu. Ha, kan? Maka, kita akan dapat tolak empat, tolak satu. Okey, lima. Per, dua, uh, empat tambah satu, lima. Kemudian, yang ni habis. Kosong ni kosong ni lagi senang berhenti di situ je jadi kalau nak guna kalkulator kita ambil lah 3 per 13 tolak dengan 5 per 5 ataupun tolak 1 tolak 1 ha, so kita dapat apa? -apa? ini kamu boleh guna kalkulator je ha, so apa jawapan? untuk B Negatif 10 per 13, betul tak? Betul. Betul. 10. Okay. Imaginary part tambah 2 per 13. Yes, selesai. Kalau tak pasti, guna kulit je. 3 per 13 tolak 1. Inilah jawapan kita. Okey. Yang pertama, modulus. So, ingat Eh. Yang pagar ni, istilah dia adalah ni. Ni maksud dia adalah Modulus modulus of Z ok, kalau argument argument of Z itu maksud dia adalah theta theta tu adalah inverse of tangent imaginary over real part ni saya merujuk kepada Z A plus B I okay. so ingat yang pagar tu adalah modulus modulus tu maksud dia berapa panjang kita punya uh, complex number tu modulus kemudian argument tu angle dia angle yang dikira daripada horizontal line ok so kita akan gunakan cuma kita kena ingat uh, theta ni dia mesti dalam radian in radian ok jangan guna degree kalau degree salah kemudian um, ok ni satu tadi yang kedua argument dia ada syarat tambahan ya yang syarat tambahan dia theta ni dia mesti di antara angle negative pi dan pi. maksudnya dia kalau kita ada angle lebih daripada pi kita tak boleh ambil jawapan. Kita kena baca terbalik. Ini dalam kuliah tadi. Maksimum yang kita boleh pergi adalah pi. Kalau dah terlebih katakan uh, kita lukis tiba-tiba dah terlepas ke sini sepatutnya kalau trigonometri biasa dia selepas 180 boleh terus lagi tapi kalau untuk complex number tak boleh kalau terlepas dia kena baca macam ni ah ha, daripada situ okey ha, itu syarat dia ini ini maksud dia ni maksud dia paling tinggi kita kena baca pi kalau lebih kena baca daripada bawah negative pi Okay, ha, itu syarat dia untuk argument syarat dia. Kalau nak guna ukulator, pastikan mesti ambil mode dalam radian. Untuk kompleks number. Okey. Uh, kita jawab soalan ni. Okay, kita ulang balik. Okey, yang ni. Okay, katakan saya ambil contoh. Dua-dua uh, dua -dua negatif. Okey, katakan saya ambil yang B lah saya ambil salam B dulu. Okay, salam B, uh, Z adalah negatif 3 tambah I. Okay, negatif 3 tambah I. Dan kalau soalan nak modulus, mudah je, square root of, square root of first term squared, negative 3 squared plus, kita ambil nombor je, 1 kuasa 2. Itu punya cara dia. So kita akan ambil 9 tambah itu 10. So square root of 10. Itu dia punya panjang dia lah. Tak payah tukar dalam bentuk decimal number. Okay, kemudian. Uh, kita nak cari argument. Argument of Z. Dia adalah theta. Di mana kita akan gunakan inverse of tangent. Ambil real, uh, ambil yang berjalan dapat dulu. Nombor dia 1 dan kita ambil negatif 3. Okey. Okey, betul ya. Jadi kita akan gunakan pastikan yang pertama pastikan uh, kita punya screen tu mesti ada display R. R tu radian. Jadi tekanlah shift of tangent. Kena tekan shift. Jangan terus tekan tangent sebab dia ada kuasa negatif satu. Kita akan ambil negatif satu per tiga. Satu per tiga. Ha, terus Zaz. Ha, itulah jawapan dia. So jawapan dia negatif 0.322. Itu yang betul. Jadi okey katakan saya letaklah led ni kalau rajin lah. Okay, so modulus of z equal to square root of 4 squared plus negative 3 squared. So kita akan dapat 16 tambah 9 16 tambah 9 25 So 5 betul nah, dulu sudah 5 Ok senang sangat pula 5 Kemudian soalan seterusnya Find the argument of Z Argument of Z Itu maksud dia merujuk kepada theta okay. Theta ni maksud dia Inverse of tangent Eh, okay. kena buat inverse of tangent Kemudian jangan terbalik. Jangan ambil 4 per negative 3. Kena ambil negative 3 per 4. Kita mesti gunakan daripada paksi Y dulu. Paksi Y tu adalah imaginary. So, negative 3 over 4. Ha, cuma kita jangan terlebih rajin pula. Ada yang buat negative 3i. Negative 3i over 4. Salah. Kita cuma ambil nombor je. Okey. Kemudian gunalah calculator. Okay, kalau kita guna calculator pastikan mesti uh, ni eh, saya tak ni pastikan yang pertama screen kita mesti guna radian kalau terlupa tekan shift mode ikut kereta eh ha, pilih radian 4 okey tekan shift tangent uh, negative 3 over 4 3 over 4 i jangan masukkan eh atas. So kita akan dapat jawapan neti Soalan nak 3 significant figures. Jadi ambil selepas titik tiga nombor. So jawapan akhir dia adalah neti 0.644 radian. Mesti dalam, Mesti dalam radian. Okey. Mungkin saya ada tertinggal ni. Ni kalau saya lukis Eh, okay, saya lukis ni Kita tengok dia berada di mana X sama dengan 4 X sama dengan 4 So 4 Kemudian I negatif 3 Yes ha, Ni kan Maksudnya betul lah kita boleh gunakan angle ni Ni lah angle dia ha, Angle dia Okey jawapan dia 0.644. Okey setakat ni faham ke tak faham? Ada nak tanya? Faham. Okay. Okey kita uh, patak, nak, patak nak tanya. Yeah. Yang a yeah. uh, kalkulator rad tu memang wajib ke? Kalau kita buat degree, pasal tukar rad tak boleh? Ah uh, boleh. Yang penting jawapan ya, akhirnya akhir mesti dalam radian. radian. Oh okey baik. Ha uh, okay. katakan kamu tak biasa guna yeah. radian. Convert kepada degree yeah. process tetapi jawapan hari pastikan mesti dalam radian. Okay? Okay, baik. ha. Uh, saya nak batal balik ke sini. Uh, yang B tadi sebab kita tak sama dengan jawapan belakang kan. Kita kena tengok juga kan. Eh, Jangan jawapan ini kita tak boleh pakai. Okey sekarang yang kita kira ni. Ini adalah uh, 0.322. Ni. Yang kita baca kan, ni. Ah ha, ni. Maka jawapan akhir dia adalah Maksudnya ini bukan jawapan Ini bukan jawapan Ini baru step yang pertama Ha. Ini saya kena padam ni eh. Okay kalau nak senang kita Buang dulu negative eh. ni So jawapan akhir dia adalah Argument Argument of Z Adalah Ini tadi alpha tu yang ni Ha, so kita ambil pi tolak dengan 0.322 sama dengan 2.82 radian. Okay. Ha, jadi macam ni, kalau step yang pertama Kita kadang-kadang mungkin kita tak akan dapat jawapan Jadi um, kita kita cari dulu basic angle. Basic angle ni maksud dia, kita kena cari sudut yang dibaca daripada horizontal. Jadi kalau kita dapat 0.322, maksud dia yang ni lah. Maksud dia yang ni. Yang dibaca daripada sini. Ha, argument yang kita nak, bukan kita nak sudut ni, kita nak sudut dibaca daripada ni ke sini. Ni ke sini. Tadi kita tahu daripada sini sampai maksimum pi. Jadi pi tolak dengan alpha. So, jawapan akhirnya adalah 2.82. Uh, untuk soalan yang tadi, untuk soalan yang yang D tadi, kita tak perlu buat apa-apa sebab, secara kebetulan pula, sudut ni, sudut yang kita cari ni, dia sama dengan sudut yang kita nak. Uh, dia tak baca pusing sini. Uh, so, yang D ni, secara kebetulan bila kita guna kalkulator, itu adalah jawapan dia. Haa, uh, kita katakan let z equals to negative 2 minus 3i So modulus of z Square root of In bracket all negative And then plus All in bracket negative Square Negative 3 square So kita akan dapat 4 plus 9 So square root of uh, Square root of 13 Kemudian kita akan cari argument Okay argument Kalau kita nak langkah berjaga-jaga kita ambil dulu alpha lah. Maksudnya ni bukan jawapan ni. Ni kita ambil dulu. Uh, sepatutnya kita akan ambil 3 per 2. Ambil sentiasa positif. Okay, kalau kita guna calculator. Cuba guna calculator. Tak apa? apa? 0.983. Uh, 0.983 Ingat eh, ni tak semestinya ni jawapan Jadi saya lukis Kita kena tengok dia berada di mana Ni saya lukis, saya lukis Ni lakaran je uh, Kalau nak tidur. Ni saya gerakkan dulu Sekali yes, ni Okey, kalau kita lukis uh, negatif 2, maksud dia x tu negatif 2. Ha, letak di mana-mana negatif 2. Yang yang ini adalah y. Y negatif 3. Ha, so kat sini aku. Yes. Maka sudut yang kita baca ni, ingat eh. Sudut yang kita baca ni, saya letak alpha ni sebab dia bukan jawapan. Okey. Tak semestinya jawapan. Kadang-kadang terkena dengan kita punya jawapan. Ah uh, alfa ni maksud dia sudut yang dibaca daripada horizontal. Ah ha, inilah sudut yang kita baca ni. Ini adalah 0.983. Tapi kalau kita nak cari argument, kita sebenarnya kita tak boleh baca daripada sini sampai sini, tak boleh sebab syarat argument jangan lebih daripada 180 ataupun jangan lebih daripada pi. Maka kita kena baca daripada sini sampai sini. Ah, ha, inilah kita punya argument. Eh, okay. Ha, jadi untuk jawapan akhir dia, argument, argument of Z ataupun kita simbolkan dengan theta. Okay, kalau maksimum, ini kalau maksimum, dia adalah negatif pi. Negatif pi, kita tambahkan dengan 0.983. Ah. Ha. So jawapan dia adalah negatif 2.16. Betul tak? Betul sah. Dah, eh? dah so hati-hati eh. Uh, step yang pertama tak semestinya jawapan. Ha, uh, jadi seloknya kamu kena lukis. Dengan hanya mengharapkan guna kekelita je. Inverse of tangent terus. Itulah jawapan dia. Tak semestinya. Dia tak semestinya sebab uh, argumen ni dia ada syarat. Sudut dia tak boleh baca bebas. Dia terikat. Maksimum pi. Terlebih, kena baca terbalik. Bentuk soalan yang dia nak tu, ini dia panggil pola form. Pola form. Pola form. Maksud dia, Z adalah R in bracket cos theta plus I sin theta. Jadi ingat ya, R ni apa benda nya? R ni adalah Modulus of Z Yang ni apa benda nya? Ini adalah argument Of Z okay. Jadi kita Kalau nak jawab soalan ni, step yang pertama Cari dulu modulus, step yang pertama Step yang kedua, cari argument Bila kita dah dapat Jawapan akhir kena tulis bentuk ni R kena ganti berapa Theta kena ganti berapa Okay Ah ha, itu kalau kita dapatkan jawapan dalam bentuk pola form. Okey, katakan saya ambil contoh soalan D lah. Saya ambil contoh soalan D. Okey, soalan D. Saya katakan saya letakkan let z equals to 1 plus square root of 3i. Okey. Kemudian saya dapatkan dulu R dengan cara modulus of Z iaitu square root of 1 squared plus 3. Ni kalau kita buat square dia akan dapat 3. So jawapan dia adalah 2. Ni 1 kuasa 2 tambah dengan square root of 3 all square dia akan dapat 3. Okey kemudian argument. Okey argument ni kena hati-hatilah. Ha, untuk lebih selamat kita tengok alpha ni berapa. Ha, kita ambil set 3 over 1. Tu kaedah dia. Kalau kita guna kalkulator, berapa? Okay, saya guna kalkulator, shift tangent. Shift tangent. Uh, set 3. Set 3. Yes. Zas. Ah, macam tu lah. Pi per tiga kita boleh buat jawapan dalam bentuk pi per tiga ataupun dalam bentuk decimal number. Kalau nak senang, biar je pi per tiga. Ha, kan? Tapi kalau dalam degree, maksudnya 60 darjah lah. Tapi jangan buat dalam jawapan 60 darjah. Pastikan mesti dalam dalam radian. Okey, kemudian kita check dulu, betul tak kita boleh ambil dia sebagai jawapan. Dia kadang, -kadang tak semestinya ni, kita boleh ambil ni. Okey. Uh, kita lihat dia punya graf dia. X1. X1. Dan Y. Square root of 3. So macam ni. Okey. Maknanya secara kebetulan memang betul. Alpha yang kita dapat ni dia sama dengan argument. So tak ada masalah. Okey. Jadi um, argument. Theta adalah sama dengan alpha. Saya buat sama ni sebab dia ni pi over 3. Okay. Jadi kalau kita nak tukar dalam bentuk polar form. Ni saya tulis je. So dalam bentuk polar form. Polar form. Saya tulis Z equals to R cos theta plus I sin theta. Kita ganti je. So Z ni kita boleh tulis jawapan dia adalah Z equals to R tadi dah dapat 2 Imreket cos pi over 3 plus i sin pi over 3. Okey. Ha, jadi macam tu je. Maksudnya kita punya penulisan tu. Kita kena pastikan mesti bentuk mengikut soalan. Okey. Setakat ni ada nak tanya tak? Tak ada? Tak ada soalan? Ada yang tak faham? Ada yang keliru? Sir. Ya. Yeah. Tadi yang alfa okay. tu hmm. kan a uh, uh, ten pucuk kuasa, kuasa negatif satu tu uh, ha yang pucuk kuasa tiga per satu a uh, kan uh, kalau tekan kalkulator dia dapat satu point bla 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 kan yeah. Kenapa dia ditulis dalam al, uh, pi per tiga Okay Jadi terpulang pada kamu lah uh, Kamu nak tulis dalam bentuk decimal number Ataupun kekalkan dalam bentuk pi per tiga boleh? Boleh, Sir. Ha, boleh. Tak, -ta ada masalah. Katakan saya nak buat dalam bentuk decimal number. Berapa nilai dia? Pi per tiga ni? Ah ha, berapa kalau guna calculator? Um, 1.047. 47. Okey. Kalau nak guna nilai ni pun boleh? Boleh. Ha, jadi penulisan dia yang ni kena nanti kau masuk kat sini. Masuk kat sini, masuk kat sini. Okey. Ha, so terpulang nak guna pi per tiga ataupun uh, 1.047. Dua-dua diterima jawapan. Yang tak boleh terima kalau kita tukar dalam bentuk degree. Pi per tiga tu maksudnya 60 darjah sebab pi tu 180. Okay? Ha, jadi kalau kita buat jawapan dia 60 darjah. So saya tulis 2 in bracket cos 60 darjah tambah i sin 60 darjah. Memang salah-salah Salah. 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 Jawapan dia mesti dalam radian. Radian terpulang nak buat pi ataupun 1.047. Dua-dua diterima.